Okay, masa dia berikan 5 minit. Okay, step pertama kita rapatkan. Okay, meh, rapatkan tayar tu meh. Jangan sampai mantul. Slow. Rapatkan saja. Tiang ni dekat gasing kuning eh. Okey. Minyak tu relax je, jangan paksa. Tekan sikit, tahan. Lagi. Ah, itu bahaya. Nampak? Letak pi tarik handbrake. Okay, tapi dia masih tak langgar lagi gasing ni. So, okay lah. Tengok JPJ, JPJ cakap okey baru kita alihkan tiang, alihkan tiang. Pakai tali pinggang. Rapatkan tayar belakang, perlahan. Lagi, alright. Tahan dulu, relax. Minyak tu betul tadi juga. Bah, tengok tiang. Okay, pinggang gear, tarik handbrake. N eh, pastikan N eh. Kita dalam kereta N, kita keluar popi. Tengok JPJ. JPJ cakap okey, baru kita gerak untuk stroke step yang seterusnya. Turun, turun je, tapi perlahan. Turun, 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 terus. Buat anggaran sikit lah, jangan rapat sangat eh. Okay. Tapi janganlah sampai kau langgar garisan depan tu. Boleh naik yang balik jam. Letak selarikan dengan kereta. Okay, gasan putih ni kiri kanan ni pun tak boleh langgar eh. Kalau langgar pun dia kira gagal. Okay, naik kita mengundur letak atas merah eh. Maka kita naik ke depan tadi kuning. Sama juga rapat juga meh. Takkan tak ada pinggang. Okay, naik. Okay, free ganger and tarik embrek. On, okay, tengok dia video okay. Bagi syarat kiri. Okay, gerak ke parking sisi. Masa tamat apabila tayar atau pemulih kenderaan melepasi tanjakan. Okay.